InsyaAllah sikit lagi saya nak berhenti tuan-tuan. Saya tengok tuan-tuan macam nak mati ya. Biasalah. Tuan bila buat baik macam-macam memang macam nak mati. Sama semua orang macam tu. Saya pergi mana-mana pun, pergi mana-mana pun macam tu lah. Bila ajak buat baik, dia nak mati. Ajak pergi tengok bola. Hak gawat pun sihat. Kaki gawat boleh sihat tengok bola. Dia bukan boleh apa pun. Menang sorak eh. Kan? Tapi apa? Kita tak boleh tinggal bola. Tak boleh kan? Ngaji-ngaji dah. Baru bubuh bola sebiji, habis. Tak payah datang dajjal lah. Tak payah datang lah. Dajjal datang pun memang dah confirm habis. Baru bola habis. Nak main dajjal apa? Ha? Pemain Kedah pakai seluar panjang, seluar pendek? Tuan-tuan jawablah. Seluar pendek ni tutup aurat ke bukan aurat? Tuan-tuan jawablah. Yang pergi tengok orang buka aurat ni pasal apa? Ha? Jawab pergilah. Kata marah sangat, tutup aurat. Marah oi. Apa tak pakai tudung ni? Tu dia. Pergi pasar Ramadan marah orang perempuan tak pakai tudung. Ni. Korang pahala puasa orang lah. Hak yang kata macam tu, pergi tengok bola satu jam setengah tengok aurat orang. Okay. Sembang berkah. Tengok aurat laki-laki dengan tengok aurat orang perempuan, dosa dia sama ke tak sama? Weh! Nak marah lah ni! Sama tak sama? Yang tu pergi tengok balik lagi buat apa? Yang pergi stadium lagi buat apa? Kadang-kadang atur kuliah dah. Nampak muka kat stadium. Adik kat Facebook. Kata, yang ni pengatur kuliah ni. Lah, pengatur kuliah pun pergi stadium kak. Macam mana nak berkat? Kan? Allahu Akbar. Yang ni orang marah aku ni. Marah aku lah. Tak ada mana orang marah aku lah. Jangan bagi panggil Ustaz Nizam. Surah Purwajar punya lagi. Backlist Kedah terih. Aku bukan tak sokong Kedah. Aku tak sokong orang pakai seluar pendek. Haram dia pakai seluar pendek. Bukan haram main bola. Faham ke tak aku cakap ni? Tak pergi hampa pusing-pusing kalam aku payah. Kalau mereka semua pakai seluar panjang, tak apalah. Yang ni keeper yang pakai lah. Keeper seorang lah. Allah. Sudah-sudah lah tu. Cukup lah tu. Tinggal pergi lah. Kan? Tinggal lah. Kena bayar lagi. Tiket dia RM1 tu. RM1 tiket pula. Tiket dia. Paling murah RM1. Ha? Depa tak kalau depa jawab aku tahu depa pergi. Kena bayar pula lagi. Kena bayar lagi. Sudah-sudahlah. Semua kena dakwa besok tu. Kita bayar tiket bola tu, pergi masuk tabung masjid lah. Boleh orang buat program agama. Minat macam mana kita tengok skor sudahlah. Kan? Tengok skor sudahlah. Berapa dia pun? Kedah pula berapa? 3-1. Cukup lah. Kan? Sudahlah kan? Yang kita pergi tadah mata kita satu jam setengah. Satu jam setengah tengok maksiat. Mungkin mereka tidak faham. Tengok orang lelaki-lelaki tak berapa haram kot, dia kata. Yang haram sungguh orang perempuan, dia kata. Itu yang hampa kena, ya. Sian kat hampa. Kami ni haram saja, orang lelaki tak haram, Ustaz. Dia kata. Kami ni neraka sajalah, Ustaz. Orang lelaki tu jannah sajalah. Pak Hang. Marah ke dah?